spend it, but youngster bitch ass pistol ni bulu. Eliminate everybody. Aku pergi kiri ya. Let's go, let's go. Eliminate everybody. Ada orang kat kiri aku. Easy, easy. No scope, bitch. Lucky. Lucky shot, shot. No scope, bitch. Bila ni. No scope, bitch. Bitch! Eh, no palo yo. Tayang palo eh. Pistol! Oh. Pistol pusing tak ada blok. Oh, shotgun shit. Eat my cam shot. Eat my cam shot. Wah, bisa pusing lah aku. Sempat reload tau. Rambut dia mengelesek tu kat muka. Wabi. Pecah darah. Mengelitat tu. Wabi dia gerau. Mengelitat tak. Aduh, pecah kaki. Eh, pakai. Ah, sobi aku pakai sobi. Oh, terbakar neraka. Kan, panggang sikit. Eh, corona. Dah kena pakai ini tu. Sit down. Itu memang api mereka. Api mereka, you know what I'm saying? Mana dia? Aku punya lagging. Dekor ke bulan tu. Tarik balik tu. Dia macam cinta. Dia pergi, kata dia tarik balik. Dia tarik tali bosku. Tarik tali, tarik connect. Bosku dia orang lah kan. Aku lag tu. Oi, oi, control, control. Aku lag bodoh. Boleh lah, aku lag. Ah, celaka. Ui, Dragon Law. Control pacitan anda. Putaran lagi. Biar balik. Ai, ai. Uso. Ketemu. Mana? Tengok tu ni lah. Menang ke? Okay. Gila babi. Hei, batuk ni dah nak habis ke orang. Menang ke orang tak? Menang. Nanti kalau aku terkenal benda tu, tak siap aku. Hailah kawan tu.